Yksi, tämä on tre. Ottaa. Iki monta rapi, oh, tiupu beli tadi nong ini ku kata anak. Cakang lah. Iya. Mampu ni lah kau. Bensin doh. Mampu bensin doh. Masih di batu. Terakhir nanti cemerlang nasi awak wedi cari. Iku tau upgrade kan tak juga. Iya. Iyo. Bancer enak. Ceritanya apa juga? Mau ngadul guys. Mendelok belok sawah guys. Ibu, gandul, gandul. Ibu. Apa nih, Ibu? Orang, Ibu.